ucapkan terima kasih dan selamat datang ke Festival Coklat dan Candy Selangor tahun 2015 yang jenuh-jenuh kalinya diadakan pada tahun ini. Dan ia adalah bersesuaian dengan langkah dan usaha Kerajaan Negeri Selangor dalam memastikan pelbagai program dan aktiviti dapat dilaksanakan dalam usaha untuk menggalakkan pelancongan Negeri Selangor sempena Visit Selangor Year 2015. Perusahaan coklat di Selangor terdiri daripada pelbagai aktiviti dan pelbagai industri yang telah membawa kebaikan kepada ekonomi Negeri Selangor. Justru pada hari ini, salah satu daripada unsur penting yang kita harus tahu daripada perusahaan dan pembangunan ekonomi Negeri Selangor ialah wujudnya kilang-kilang dan perusahaan termasuk perusahaan coklat. Dan usaha pada hari ini selain daripada menggalakkan program pelancongan, bagi saya ia membantu juga kepada program pembangunan usahawan dan menggalakkan lagi usaha masyarakat di antara satu sama lain dalam mengenali antara satu sama lain. This is green tea, this is made almond nougat, and this is mocha nougat.